Hong Kong, 1980-an. Ia telah menjadi sebuah metropolis yang besar dengan bangunan pencakar langit yang berkilauan, dan salah satu kejiranannya ialah kelompok bangunan ini. Apakah kelompok bangunan ini sebenarnya? Perumahan setinggan? Ia berbeza daripada yang lain dan kelihatan pelik, menakutkan dan juga entah bagaimana tidak wajar untuk didirikan. Ia adalah tempat di mana rumah terus-menerus dibina di atas satu sama lain. Laluannya menempatkan koridor sempit. Tiada cahaya matahari pernah bersinar di dalam struktur yang menyeramkan ini. Kepadatan penduduk di sini adalah sehingga 50,000 orang di atas 6.4 ekar, yakni setiap 3.5 juta setiap batu persegi. Selain itu, undang-undang tidak berfungsi di sini, tetapi orang ramai tinggal di sini walaupun terdapat bangunan tinggi kediaman biasa yang lebih selesa di Hong Kong, betul-betul di seberang jalan. Sebenarnya, apa yang berlaku di sini? Astrolab membawa anda Kowloon, bandar paling padat dalam sejarah dunia. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta. Dari pandangan udara, Kowloon kelihatan seperti sesuatu yang luar biasa. Seperti sarang lebah gergasi yang pelik. Ia begitu menyelah daripada bandar lain, tetapi jika kita melihat ke bawah, kita melihat orang biasa menjalani kehidupan yang sangat biasa. Jom, kita amati kehidupan mereka. Kowloon hanya dipanggil bandar, tetapi saiznya tidak sebesar blok bandar. Ia adalah 690 kali 390 kaki, kira-kira 4 padang bola sepak. Jadi Kowloon adalah kira-kira saiz separuh daripada purata kepadatan Manhattan, salah satu tempat paling padat penduduk di planet ini. Namun kepadatan penduduk di Manhattan adalah kira-kira 67,340 orang setiap batu persegi, dan di Kowloon kepadatannya adalah 50 kali lebih tinggi. Apa yang berlaku di sini? Bagaimana ia dibina? Dan yang paling penting, kenapa? Jom kita mendalami sejarah tempat ini untuk mengetahuinya. Kowloon tidak bermula seperti ini sebenarnya. Ia merupakan pos luar untuk mengawal perdagangan garam 1000 tahun dahulu. Kemudian ia menjadi kubu pantai serbaguna. Kemudian pada tahun 1842, Britain mengambil alih Hong Kong. Tetapi sebidang tanah kecil ini secara teknikalnya masih di bawah bidang kuasa China. China menegaskan bahawa Kowloon kekal di bawah kedaulatannya kerana ia mempunyai pos garrison dan kastam. Ini adalah pengisytiharaan simbolik dan China sangat bertegas terhadapnya dan masih mempunyai titik pengaruh. Ini mengakibatkan keadaan yang pelik. Kowloon kekal sebagai enklave China, tetapi China tidak boleh atau tidak mahu mengawalnya, dan British tidak melakukan apa-apa di sana. Bagi menghormati perjanjian itu, tempat itu menjadi lubang undang-undang dan zon arkid di mana tiada siapa yang campur tangan. Pada asasnya, terdapat hanya sekumpulan kecil orang yang tinggal di sini, tetapi kemudiannya Perang Saudara Cina meletus dan pelarian membanjiri Hong Kong. Ramai yang menetap di Kowloon di luar undang-undang dan di luar kawalan kerajaan. Sejak saat ini, bahagian paling mengagumkan dalam sejarah Kowloon bermula. Lebih ramai orang yang mahu tinggal di sini. Dalam kes ini, mana-mana bandar hanya akan berkembang lebih luas dan lebih luas, tetapi tidak pada Kowloon. Ia mempunyai sempadan dan pembinaan tidak boleh dikembangkan, maka pembinaan dilakukan dengan menambah struktur secara menegak. Setiap bangunan baharu dibina di atas bangunan lama tanpa sebarang plan yang diluluskan ataupun kod bangunan. Dan pertumbuhan menaik ini sangat pesat. Pihak berkuasa malah terpaksa berunding dengan wakil Kowloon untuk memastikan mereka membina rumah mereka pada ketinggian tidak lebih daripada 14 tingkat. Pesawat-pesawat yang menghampiri lapangan terbang Kai Tak untuk mendarat telah terbang secara berbahaya berhampiran dengan bangunan tinggi Kowloon. Terdapat penumpang yang masih ingat tatkala pesawat masih berada di udara berhampiran untuk mendarat, tetapi mereka melihat set TV dalam bangunan bersebelahan dengan laluan penerbangan di landasan. Kowloon tidak lama kemudian berkembang menjadi organisma konkrit huru-hara dengan kehidupan bersenandung di dalamnya. Dan kehidupan ini benar-benar di luar kawalan dan peraturan oleh pihak berkuasa rasmi. Apakah rupa semua itu? Pada pandangan pertama, Kowloon menyerupai Dharavi di Mumbai, India. Kebanyakan bangunan berkerumun sangat rapat sehingga jalan-jalan di bawah kekal dalam bayangan selama-lamanya. Di dalam bangunan itu terdapat banyak pangsa puri tanpa tingkap. Residensi benar-benar hidup seperti dalam kotak.
Atap bumbung digunakan sebagai jalan di mana orang ramai berjalan-jalan dan kanak-kanak juga bermain bola di antara medan antena televisyen. Puluhan lorong selalunya hanya 3 hingga 6 kaki lebar diterangi oleh lampu malap dan mempunyai saliran yang tidak elok. Rangkaian laluan dan tangga terbentuk secara spontan di tingkat atas. Ia dengan cepat berkembang begitu luas sehingga seseorang boleh berjalan melalui seluruh kawasan dari utara ke selatan tanpa menyentuh tanah yang kukuh. Sekiranya terdapat masalah hanya dengan laluan dan tangga, pembinaan rumah juga tidak dikawal dengan cara apa jua sekalipun. Sekitar 350 bangunan telah dibina dan kebanyakannya dibina dengan asas yang lemah dan minimum jika ada sambungannya ke utiliti. Pada mulanya, Kowloon hampir tidak mempunyai bekalan air sendiri. Penduduk sering terpaksa berjalan ke paip yang tegak terdekat di luar Kowloon untuk mengambil air. Namun pada tahun 1980-an, banyak rumah sudah mempunyai bekalan air berpusat. Sistem kumbahan Kowloon adalah miskin dan sering tersumbat, tetapi penduduk mengatasinya dengan pelbagai cara. Satu lagi cabaran utama ialah jumlah sampah yang banyak. Ia ada di mana-mana. Penduduk membuangnya di mana sahaja mereka boleh, mencampakkannya dari atas bumbung dan ke celah ruang sempit antara bangunan. Lama-kelamaan ia mereput, memenuhi udara dengan suasana yang berbeza. Elektrik menimbulkan masalahnya sendiri pula. Pada mulanya, penduduk terpaksa mendapatkannya sendiri. Mereka membuatnya secara haram melalui wayar yang dipasang secara huru-hara yang disambungkan ke grid Hong Kong. Wayar itu terbentang melalui lorong-lorong dan laluan berbumbung, mewujudkan sarang labah-labah gergasi. Akhirnya, talian rasmi muncul supaya kebanyakan orang sentiasa mempunyai elektrik dan peralatan kerja. Melihat kekacauan wayar ini, seseorang tertanya-tanya bagaimana kejadian lifta pintas tidak berlaku dan menyebabkan kebakaran. Sebenarnya, berlaku peristiwa kebakaran di sini beberapa dekad lalu dan oleh itu, mereka masih cuba mematuhi peraturan keselamatan kebakaran dengan tegas. Pengalaman pahit kebakaran tahun 1950 memberi pengajaran kepada mereka. Dalam satu malam, separuh daripada penduduk Kowloon kehilangan tempat tinggal dengan ratusan lagi hilang. Kebakaran itu memusnahkan lebih 2,500 gubuk yang didiami kira-kira 3,500 keluarga. Seramai 17,000 orang. Tetapi bencana ini memberi peluang kepada peneroka baru untuk membina perumahan baru. Bukan kayu tetapi batu yang jauh lebih selamat. Malah terdapat kabar angin bahawa kebakaran itu mungkin sengaja dibuat. Kanak-kanak juga pergi ke sekolah dan mereka belajar di sini. Ramai kanak-kanak membuat kerja rumah mereka di atas bumbung menggunakan apa sahaja ruang yang mereka temui. Pada siang hari, mereka bersekolah. Ya, terdapat sekolah di Kowloon. Sebahagian daripadanya dibuka oleh Pertubuhan Amal dan sebahagian lagi atas inisiatif penduduk setempat. Malah terdapat majlis perkahwinan pelbagai tahap kemewahan yang disambut di Kowloon sama seperti di tempat lain dengan kenduri dan saudara mara dan jiran tetangga. Bagaimana dan di mana? Betul-betul di atas bumbung mengubahnya menjadi sejenis restoran terbuka. Walaupun sangat pelik, apatah lagi keadaan yang mengerikan. Kowloon tetap hidup dan berkembang maju dengan caranya tersendiri. Perumahan memerlukan sedikit wang walaupun ia jauh lebih murah daripada tempat lain di Hong Kong. Contohnya, menyewa bilik kecil kira-kira 30 hingga 40 kaki persegi boleh menelan belanja kira-kira 4 hingga 13 dolar Amerika Syarikat sebulan. Pangsapuri yang lebih besar seperti kediaman boleh menelan kos 130 dolar Amerika. Ia juga mungkin untuk membeli sebuah apartmen di Kowloon, kos unit kecil serendah sekitar 650 dolar Amerika. Pangsapuri bersaiz sederhana berharga sekitar 2,000 dolar Amerika. Yang paling mahal bukanlah pangsapuri terbesar, tetapi yang paling terang. Perumahan dengan tingkap menghadap keluar dianggap sebagai hampir elit, sudah tentu mengikut piawaian Kowloon. Penduduk terdesak untuk mendapatkan ruang tambahan dengan apa cara sekalipun dan cara paling mudah untuk melakukannya ialah membina beberapa jenis balkoni. Penambahan sedemikian memberikan beberapa tambahan kaki persegi. Dan jika mereka bernasib baik, sedikit sinaran mentari. Beginilah rupa pelan lantai tipikal bangunan tinggi kediaman di Kowloon. Sudah tentu ini hanyalah satu daripada kebanyakan contoh kerana ia sangat berbeza. Jika melihat perbezaan antara Kowloon dan kawasan kejiranan bersebelahan Hong Kong, adalah mustahil untuk mempercayai bahawa ribuan orang secara sukarela hidup dalam keadaan sedemikian. Kenapa orang ramai tidak meninggalkan tempat ini ke kawasan kejiranan yang jauh lebih luas? Lagipun ia betul-betul berada di seberang jalan. Mengapa orang tertarik kepada Kowloon? Siapa yang tertarik dengannya? Sebenarnya mereka adalah pelarian.
dan orang yang tidak mampu membeli sesuatu yang lebih baik. Mereka lah yang memulakan semuanya. Seseorang boleh menetap di Kowloon tanpa dokumen atau permit. Ia adalah percuma untuk masuk. Tiada kawalan sempadan. Tiada pengawal atau kastam. Tiada pemeriksaan dokumen. Tempat persembunyian yang sempurna. Pendatang tanpa izin, pelarian dan mereka yang perlu bersembunyi daripada pihak berkuasa mendapat perlindungan. Setara beransur-ansur perniagaan mula mengalir masuk. Kowloon menjadi sibuk dengan kafe kaki lima, kedai roti, bengkel dan juga kilang kecil. Tukang kunci dan juru elektrik, tukang jahit dan tukang kasut, pendandan rambut, malah jurutera jalanan. Pembuat tanda dan pengiklan, malah ada dapur yang menyediakan makanan untuk restoran mahal di Hong Kong. Tiada siapa yang tertanya-tanya tentang keadaan dapur bekerja. Terdapat juga pejabat doktor. Tempat ini menjadi sasaran terutamanya oleh doktor gigi haram. Ramai di antara mereka yang menamatkan pengajian di China, tetapi lesen mereka tidak diiktiraf di British Hong Kong. Jadi mereka bergegas ke sini bagi merebut peluang ini. Tiada lesen diperlukan. Sewa adalah murah dan terdapat ramai pelanggan. Akibatnya, terdapat kira-kira 100 klinik pergian haram di Kowloon. Sememangnya, jenayah juga berkembang di sini. Namun pada tahun 1980-an, Britain dan China mula berbincang mengenai pemulangan Hong Kong kepada China. Ketika itulah Kowloon tidak boleh lagi diabaikan. Selepas penyerahan Hong Kong kepada China, pihak berkuasa menganggap Kowloon terlalu bahaya untuk didiami dan memutuskan bahawa ia harus dihapuskan. Penduduk ditawarkan pampasan antara $3,800 hingga $5,100 Amerika Syarikat. Ramai yang enggan meninggalkan tempat itu kerana ini adalah rumah mereka selama berdekad-dekad. Pihak berkuasa mengambil masa 6 tahun untuk berunding dengan penduduk. Namun yang paling degil akhirnya diusir secara paksa. Perubahan bermula pada tahun 1993. Tali perpisahan terakhir. Kowloon menjadi set filem untuk crime story bersama Jackie Chan. Dan beberapa minggu kemudian, perubahan bermula. Pada masa kini terdapat taman hijau di sebelah bekas Kowloon, sebahagian daripada Yamun yang bersejarah. Terdapat juga model Kowloon, labirin konkrit sebenar dalam miniatur. Kowloon kini sudah tiada. Yang tinggal hanyalah foto, model 3D dan kenangan. Apa pendapat anda? Berikan komen, share, likes dan subscribe. Astrolet signing off from space.